Boom, boom, boom. Ah, nampak tu, nampak, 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 nampak. Vita dapat tor tu, alamak. Tak, tak, sini. Ya, situ, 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 asal tu, asal tu. Bila ni. Oh. Eh, satu kabak ni, serang kabak ni, serang kabak ni. Masuk, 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 tu, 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 tu. Three, three, ada three, ada three kat mid tu. Three mid B. Eh, istirahat masuk, istirahat masuk. Kita masuk, ada, ada, ada. I'm done, I'm done. Oh, sabun. Apa lagi, solid, solid. Punya otak on. Punya otak tu. Eh, no, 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 aku dapat three piece, eh. Four piece, eh. Dengan, okay. Oh, eh. Dia pushing me, dia pushing me. Let's push now, push now, push now. Oh my god. Oh my god. One shot, one shot, one shot, one shot. Ah. Oh! Jadi jahat lah dia ni. Apa? Oh man, OSA tu. Oh man, OSA. Tak, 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 tak. Aku tak nak buat apa, Solirin. Kau nak tengok satu benda yang berdeka lah. Kau pernah dengar weapon nama dia Venom tak? Ini Venom ni weapon ni. RPR lah. Ripa. Serah Ripa ni, long range. Apa semua dia, apa semua dia, apa semua dia, apa semua dia. Oh, apalah aku. Eh, left side, history lah. Dia pusing, dia pusing. Oh! Time's almost up. Aku nampak dia. Let's go. Kau tahu dia tadi dia pre fire by Hisria. Oh my god. I'm no muse player, man. No need OSA lah.